So alhamdulillah segalanya berjalan lancar dengan apa yang kita rancangkan setakat ni. So saya akan lebih menumpukan kepada pasukan projek semula selepas ni dan kembali untuk mempersiapkan pasukan AFC bawah 19 tahun ini bermula pada penghujung ataupun minggu keempat bulan Ogos nanti. Asal kejohanan kita akan berlangsung pertengahan September di Mongolia kelak. Coach, macam hari tu coach ada cakap yang awal-awal kena prepare daripada segi serangan, lepas tu defense. Mungkin daripada overall kejohanan ni untuk persiapan kelayakan AFC, apa yang perlu diimprove? Daripada kejohanan AFF, kita dapat mengenal pasti kelemahan-kelemahan ataupun kekuatan yang kita ada dalam pasukan setakat ini. Jadi mungkin dengan pemain-pemain yang ada dalam pasukan ini boleh dikatakan 80-90% saya akan lihat perkembangan mereka dalam liga di Malaysia. Apa yang penting saya nak lihat adalah daripada segi minit permainan mereka dan juga current performance pemain-pemain ini. Coach, pada permulaan kempen, ramai yang beranggapan coach bukan orang sesuai untuk bawa kat situ, macam ada keraguan. Tapi coach dah buktikan pencapaian ni, adakah coach rasa satu kepuasan buat dapat buktikan kejayaan coach membawa ada ideologi coach dan tactical coach? Alhamdulillah, dengan kerjasama daripada semua pihak, terutamanya daripada pasukan-pasukan negeri yang telah bekerjasama melepaskan pemain-pemain dan juga pihak pengurusan tertinggi FAM sendiri yang telah memberi kepercayaan kepada saya. Membimbing pasukan bawah 19 tahun ni. Jadi saya membuktikan yang kita tidak ketandusan daripada pasukan pelapis untuk kita build pemain-pemain ini ke peringkat skuad kemasan kelak. Daripada ketandusan pemain pelapis kan, kita pun tak ada ketandusan coach yang berbakat lah. Macam contoh FM baru berpisah dengan Zaz Maluni kan, mungkin coach rasa ada coach tempatan yang boleh jadi coach untuk under 23 ke, ataupun coach boleh offer diri kan? Itu saya berserah ataupun terpulang kepada pihak FM sendiri ya. Saya menjalankan kewajipan saya di sini dah dulu. Jadi apa yang penting, saya ingin meletakkan pasukan bawah 19 tahun melepasi kelayakan AFC yang akan berlangsung pada September kelak. Coach, ada saya tangisan coach tu, tadi adalah tangisan saya tahu hasil daripada pengorbanan dan kerja keras coach. Jadi coach rasa perlu tak selepas ni semua pihak bagi ruang yang lebih untuk setiap coach, setiap individu yang dilantik untuk membuktikan kemampuan sendiri dulu sebelum mengkritik? Itu yang seharusnya. Apa yang boleh coach sampaikan untuk semua rakyat Malaysia yang sentiasa mendoakan pasukan coach sampai jadi juara coach? Saya mengucapkan terima kasih kepada seluruh rakyat Malaysia yang terus menyokong dan memberi ruang kepada saya, dan saya bersyukur kehadiran Ilahi kerana apa yang saya usahakan ini kita peroleh kejayaan sekarang. Terima kasih. Terima kasih.